الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاحي ومحمد عربي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada saat ini kita dapat meneruskan lagi perkongsian sedikit ilmu agar dapat menjadi bekalan kita pada masa hadapan. Dan pada kali ini saya akan berkongsi kepada pendengar, kepada yang menyaksikan video ini berkaitan dengan apakah peristiwa yang menakjubkan semasa kelahiran Nabi Muhammad SAW. Di sini saya akan berkongsi kepada saudara dan saudari mengenai dua perkara. Apakah peristiwa yang menakjubkan semasa kelahiran Nabi Muhammad SAW. Bahagian pertama adalah peristiwa yang menakjubkan sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW. Dan yang kedua, peristiwa menarik semasa kelahiran Nabi Muhammad SAW. Saya ingin bertanya kepada pendengar yang menyaksikan video channel ini pada waktu ini, tahukah kita apakah peristiwa yang terjadi sebelum kelahiran Nabi dan apakah peristiwa yang terjadi semasa kelahiran Nabi? Mesti ramai di antara kita yang tidak tahu, dan mungkin ada yang tahu. Dan oleh sebab itu ingin saya kongsikan di sini untuk menambahkan sedikit ilmu, bukan untuk yang menyaksikan channel saya pada saat ini juga, tetapi untuk diri sendiri juga, sebagai bekalan kita untuk di masa ke depan ini. Malah tahu seseorang bertanya kepada kita, apakah itu peristiwa yang menarik, peristiwa yang terjadi semasa kelahiran Nabi. Di sini kita mampu menjawab. Di sini kita mampu untuk memberikan hujah, memberikan sedikit pengetahuan kepada mereka yang bertanya kepada kita. Dan oleh itu kita teruskan dengan perkongsian ini. Yang ini bahagian pertama ini, yaitu peristiwa yang menakjubkan sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW. Apakah peristiwa yang menakjubkan tersebut? Di sini ada 4 peristiwa yang menakjubkan sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW. Okey, kita pergi kepada peristiwa yang pertama, yaitu semasa Rasulullah SAW berada di dalam kandungan bondanya, yaitu Aminah. Beliau tidak merasa susah sebagaimana dialami oleh ibu-ibu yang hamil. Kehamilannya disedari melalui pekabaran malaikat yang datang kepadanya ketika beliau sedang tidur. Malaikat mengatakan bahawa beliau telah mengandungkan seorang nabi dan penghulu kepada seluruh umat manusia. Selain itu, tanda kehamilannya ialah dengan haid yang terputus dan berpindahnya cahaya daripada wajah Abdullah ke wajahnya. Ini adalah peristiwa yang pertama, saudara dan saudari, yaitu di mana Siti Aminah, iaitu ibu kepada Nabi Muhammad SAW, tidak merasakan sakit sedikit pun seperti mana ibu-ibu lain yang sedang hamil. Dan kehamilan Siti Aminah ini dikabarkan melalui mimpi oleh malaikat, di mana di dalam mimpi itu malaikat mengatakan kepada Siti Aminah bahawa dia akan melahirkan, dia telah mengandungkan seorang nabi dan penghulu kepada seluruh umat manusia. Okey, kita pergi kepada peristiwa yang kedua, peristiwa yang menakjubkan sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW. Ketika Nur Muhammad masuk ke dalam rahim Aminah, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat supaya membukakan pintu surga Firdaus dan memberitahu semua penghuni langit dan bumi, tanah-tanah di sekitaran kawasan tersebut yang kering menjadi subur, pohon-pohon kayu rimbun dan berbuah lebat. Begitu juga hewan-hewan di darat dan di laut sibuk membincangkannya. Ya, peristiwa yang kedua ini, saudara dan saudari, begitulah menakjubkan kita, di mana di sini Allah memerintahkan kepada para malaikat supaya membukakan pintu surga Firdaus dan memberitakan semua penghuni langit dan bumi betapa luar biasanya
Allah Subhanahu wa taala itu, saudara dan saudari. Dia memerintahkan supaya malaikat membuka pintu surga, yaitu surga Firdaus, dan menceritakan kepada semua penghuni langit dan bumi. Okey, kita pergi kepada peristiwa yang ketiga, yaitu peperangan tentera bergajah yang disebut di dalam Al-Quran dalam surah Al-Fil, datang menyerang kota Makkah. Ia diketuai oleh tentera bergajah dengan menunggang seekor gajah besar bernama Mahmud. Apabila mereka hampir sampai ke tempat tersebut, gajah-gajah itu berhenti dan berundur dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Namun demikian, sekumpulan burung ababil datang menyerang dan menghancurkan mereka sebagaimana yang disebut di dalam Al-Quran. Peristiwa ini amat menakjubkan dan diriwayatkan dalam kitab sejarah. Peristiwa yang ketiga ini, saudara dan saudari, seperti mana diceritakan dalam surah Al-Fil di dalam Al-Quran, di mana terjadinya satu peristiwa sebelum kelahiran Nabi ini, satu peristiwa di mana pasukan bergajah yang diketuai oleh seorang raja bernama Abrah dan telah menunggang seekor gajah yang besar bernama Mahmud menyerang Kaabah. Tapi atas izin Allah Subhanahu wa taala, gajah itu berundur dan datang sekumpulan burung ababil menghancurkan mereka sebagaimana diriwayatkan di dalam surah Al-Fil. Ini adalah peristiwa yang ketiga sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW. Seterusnya kita pergi pada peristiwa yang terakhir, yaitu peristiwa yang keempat. Aminah turut mengalami mimpi yang menakjubkan. Beliau menadah tangan ke langit dan melihat sendiri malaikat turun dari langit. Luar biasa, saudara, luar biasa peristiwa yang keempat ini, di mana ibu kepada Nabi Muhammad SAW, Aminah, di dalam mimpi mengalami mimpi di mana dia menyaksikan sendiri malaikat itu turun daripada langit di dalam mimpinya. Sangat-sangat luar biasa. Ia diumpamakan kapas putih yang terapung di angkasa. Kemudian malaikat tersebut berdiri di hadapannya. Dia berkata, "Kabar bahagia untuk saudara, wahai ibu daripada seorang nabi. Putra saudara itu menjadi penolong dan pembebas manusia. Namakan dia Ahmad." Di sini malaikat berdiri di hadapan Siti Aminah mengatakan bahawa kabar gembira untuk saudara, wahai ibu kepada seorang nabi. Dan di sini malaikat memerintahkan supaya Aminah untuk menamakan bayi tersebut sebagai Ahmad. Semasa kelahiran Nabi Muhammad SAW, Aminah ditemani Asyah dan Maryam. Dalam hal ini, ia merupakan satu isyarat bahawa Nabi Muhammad SAW lebih tinggi darjatnya daripada Nabi Isa alaihissalam dan Nabi Musa alaihissalam. Kalian ini diterangkan dalam kitab Taurat dan Injil bahawa akan datang seorang Nabi pada akhir zaman. Okey, itu adalah bahagian pertama. Bahagian kedua, kita pergi kepada peristiwa menarik semasa kelahiran Nabi Muhammad SAW. Apakah itu peristiwa menarik semasa kelahiran Nabi Muhammad SAW? Okey, kita teruskan. Pada subuh hari kelahirannya, keadaan Mekah dan sekelilingnya ketika itu berada di dalam keadaan damai dan menenangkan. Angin yang bertiup sepoi-sepoi, keadaan alam ketika itu seolah-olah menyambut ketibaan tetamu agung yang tidak pernah dirasai oleh penduduk Mekah sebelum ini. Kelahiran bayi ini disambut dengan sukacita oleh keluarga Bani Hashim di negeri Parsi. Kelahiran Muhammad bin Abdullah memadamkan api-api keramat kaum Majusi di kuil-kuil yang selama 1000 tahun tidak terpadam semenjak dihidupkan. Kelahiran Muhammad SAW juga mengoyangkan tiang-tiang utama istana Kisra Romawi dan menyebabkan menaranya roboh. Muhammad SAW lahir dengan membawa panji-panji risalah terakhir dan Allah Subhanahu wa taala untuk umat manusia. Di sini Nabi Muhammad lahir dengan membawa panji-panji risalah terakhir daripada Allah Subhanahu wa taala untuk umat manusia. Kita ketahui dari sejarah dan hadis bahawa ketika Nabi Muhammad SAW lahir, dinding-dinding istana Kisra retak dan menaranya roboh. Api di kuil-kuil penyembahan Parsi padam. Cahaya bahala-bahala yang memenuhi pelantaran Kaabah retak dan bergoncangan.
Cahaya dari tubuh Muhammad SAW memancar naik ke langit dan menerangi semua tempat yang dilaluinya. Sangat-sangat luar biasa pekerjaan Allah Subhanahu wa taala, saudara dan saudari. Di mana di sini saya berasa takjub, berasa kagum, di mana satu cahaya daripada tubuh Nabi Muhammad SAW memancar tinggi ke langit dan menerangi semua tempat yang dilaluinya. Sangat luar biasa, saudara. Anusyirwan dan pendeta-pendeta mendapat mimpi yang menakutkan. Ketika lahir, Nabi kecil itu telah tersunat dan tali pusatnya pun sudah terpotong. Ketika lahir ke dunia, beliau berkata, Allahu Akbar, Alhamdulillah, dialah Allah yang harus disembah siang dan malam. Peristiwa yang mengawal kelahiran setiap Nabi tidak ada yang terjadi secara kebetulan. Semua peristiwa itu berada dalam realiti dan perencanaan Allah Subhanahu wa taala, khususnya yang berkenaan dengan kelahiran Nabi Muhammad SAW, baik dalam kitab Taurat maupun Injil. Ya Allah, saudara, di mana kelahiran Nabi Muhammad ini sudah pun diceritakan, sudah pun dinubuatkan di dalam kitab Taurat dan juga kitab Injil. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an surah Al-Shaf ayat yang ke-6 yang bermaksud, dan ingatlah ketika Isa putra Maryam berkata, Hai Bani Israel, sesungguhnya aku adalah utusan Allah kepadamu, membenarkan apa yang sebelumnya dari Taurat, pemberi kabar gembira dengan seorang rasul yang akan datang sesudahku, namanya Ahmad. Maka tak kala dia datang kepada mereka dengan keterangan-keterangan, mereka berkata, ini adalah sihir yang nyata. Ya Allah, saudara, ini adalah konsen saya untuk waktu ini berkaitan dengan apakah itu peristiwa yang luar biasa yang terjadi sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW dan juga selepas dan juga semasa kelahiran Nabi Muhammad SAW. Salah satu bahagian yang menarik perhatian saya di sini ialah semasa Nabi Muhammad SAW itu lahir, di mana baginda SAW sudah sedia tersunat, tali pusat sudah sedia tersunat dan tali pusatnya pun sudah terpotong. Dan perkara yang sangat luar biasa juga, pendengar yang menyaksikan channel saya pada waktu ini, di mana Nabi Muhammad SAW lahir dengan mengucapkan satu kalimah, satu ayat, yaitu Allahu Akbar, Alhamdulillah, dialah Allah yang harus disembah siang dan malam. Sangat luar biasa, saudara dan saudari, berkaitan dengan peristiwa yang terjadi. Bagi kita, saudara, banyak peristiwa ini di luar kotak fikiran kita, di luar pemikiran akal logik manusia, saudara. Dan inilah hebatnya Allah Subhanahu wa taala itu, yang wajib kita sembah, yang wajib kita taati segala perintahnya, saudara. Dan sampai di sini saja perkongsian saya pada waktu ini. Dan paling penting, kepada yang menyaksikan, kepada yang menonton pada waktu ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe, dan tekan juga lonceng. Dan saya berharap perkongsian yang serba sedikit ini dapat memberikan kita ilmu yang berguna di masa akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.